Okay, semua apa khabar? Assalamualaikum, salam sejahtera. So for today's class, Monday 22nd of February, I was thinking of itulah record supaya awak boleh rujuk banyak kali and you can pause and play at your flexibility lah. Sebab soalan ni tutorial penting untuk awak faham every question. So I decided it's better if I pre-recorded this video and awak boleh look it at your own pace and tak faham just boleh PM saya lah. Okay, so kita nak buat tutorial 4 pasal momentum. But before that, recap dulu lah. So, momentum ni maksudlah product of mass and velocity. Itu mass unit the kg, velocity meter per second. So, the unit for momentum is kilogram meter per second. Ataupun Newton second pun betul juga. Second thing is Pochon. Principle of conservation of momentum. Dia cakap total momentum before collision sama dengan total momentum after collision. Kalau tak ada external force menyebuk di antara before dengan after tu. And for collision, kita ada tiga anak-anaknya. Yang di mana all the formulas untuk ketiga-tiga jenis collision ni came from the same formula iaitu atas ni. M1 U1 tambah M2 U2 sama dengan M1 V1 tambah M2 V2. Di mana for example apa benda M1 U1 tu ni lah. Ni untuk so this is our bola. Sebenarnya pakai troli, pakai bola tak kisahlah. So ini kita punya M1. Ini kita punya M2. So dia bergerak dengan velocity of U1 initial. Dia bergerak dengan velocity of U2 before. So after dia akan bergerak dengan laju final lah. So V1 masih M1 yang sama. Ni M2. V2. And the direction doesn't matter. Kadang-kadang awak boleh dapat ini ke kanan, ini ke kiri. Ha, tak kisah, ikut soalan. Yang penting ingat this is vector. So kanan positif, kiri positif. Boleh je buat kiri positif, kanan negatif. So up to you. Tapi kita biasa kalah. Kan? Kita kan Islam, cewa. So kanan yang baik, positifkan. Yang kiri kita negatifkan. Okay, for inelastic collision pun masih berlanggar-langgar. So, same thing. Kita ada dua bola. Sekarang ni pun diam. Lepas tu. So ini M1, ini M2, ini bergerak dengan velocity of U1, ini velocity of U2. So this is before, ini after. Tapi instead of going separately, dia become satu unit. And the travel with the same velocity. Kan jadi satu unit. So kita panggil dia V je lah. Sebab V1 dengan V2 sama je. So formula dia macam ni. Nampak tak? V ni saya factorizekan terus. Ini asing-asing. And finally untuk explosion. Imagine dua bola. Kejap. Macam tu. After. So before dulu diam. After dia akan bergerak separately.
Inilah critical situation dia. So formula dia, since kita punya initial velocity for the both a ball for the before situation is zero, so kita boleh simplify. Jadi macam ni je. So momentum final untuk bola A, bola satu sama dengan tu final momentum of bola B. Gitu. Sebab initially dulu je tu. Lepas tu boleh both meletup kan. So kita pisah. Okay, so without further ado, jom kita tengok untuk tutorial pula. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Hanya perlu buat yang objektif saja. So, soalan 1 sampai 1 sampai 31 je. Ni saya tutorial 4 dekat muka surat 33. Tapi mungkin kalau buka, dah lari sikit lah. 34 ke, 35 ke. Sebab saya banyak-banyak tekan space bar. So, dia banyak jump sikit. Okay, satu. Which of the following is the unit of momentum? Senanglah. Obviously, jawapan dia A. Eh, saya cakap dia sama ada kilogram meter per second ataupun Newton second. So, A. A car of mass 800 gram, kilogram, velocity 50. Ha, ni darabkan aja. So, 800 darab 50, dapatlah 40,000. Okay, kacang. Okay, nombor 3. Okay, suruh berdua WhatsApp. Okay, Ayu, Alize, Ahayina. Okay, my husband sending me by car. Oh, aku naik ETS. My vehicle is memang ni pula. Orang fizik pun tak ada sembang WhatsApp pasal benda-benda macam ni. Mass dia 2T1 800 kg and speed dia 145 km/h. Okay. Lepas tu yang kereta pula 600 kilogram. Dia punya speed pula 110 km/h. Okay. Memang momentum is mass darab velocity. Ini velocity ni. Ha, tapi tak boleh ambil bulat-bulat. Kita buat calculation mesti pakai SI unit. So kena convert dulu ni. So 145 km/h sama dengan kena tukar jadi meter per second. So 1.5 1 kilometer 1000 meter 1 jam berapa saat? 1 jam 60 minit. 1 minit 60 saat. So dapatlah. Apa tu? Forty point two eight lah meter per second. Lepas tu darabkanlah dengan mass dia berapa? 2318 times 40.28. Sebenarnya, okay. So you will either get A dengan B salah lah. Oh, tu dapat C. tu dapat C. So, you can do the same. Awak akan dapat K, 183. Soalan ni tak susah. Patutnya dia sama kan lah. 934 ni di D. Baru lah kita macam, C ke D? Ya? Ini buat-buat dah dapat C. Tak syok lah. Okay, faham ya? Kena convert jadi meter per second dulu. Okay, jom seterusnya. Okay. Ada velocity time punya graph kita dah belajar. Momentum dia constant, ingat. Momentum adalah mass darab velocity. Kalau dia nak time momentum constant, dia nak time yang velocity pun constant juga. Iaitu ini. 3 saat sampai ke 6. So dalam 6 bola. Okay, alright, next one. Nombor 5. Okay, A, orang tujuan parachute. A, B, C, D. Mana ada the highest momentum? Mass sama sebab orang yang sama. So, the highest momentum is AKA, the highest velocity lah. So, tengoklah graf dia. Paling tinggi dekat dekat B. Yes, the answer is bola. C ni dah turun, D ni lagilah flat. Okay, alright. Okay, sekejap ni. We will finish, I think, setengah jam better lah. Okay. Ya, ini nampak je senang, tapi kena careful. A ball mass of 0.5 kg hits a wall with the velocity of 4.
Bounce back dengan 3, berapa magnitude? Okay, physics is always helpful if you draw. So draw lah. So macam ada bola, pergi sini dengan 4. Lepas tu dia bounce back dengan 3. Many of you will do 3 je. No, it's negative 3. Lepas tu dia nak change momentum ni lah. Change in momentum is momentum final tolak tolak je kelantan lah kot. Momentum final tolak momentum initial. So MV tolak MU lah in a way. Dia nak change momentum selepas tolak momentum sebelum. So kita boleh factorize ya. Boleh tak saya factorize M? V tolak U lah senang. So kita punya M berapa? 0.5. Kita punya final is negative 3. Tolak dengan 4. Nah, ramai akan tekan tu sebab ni dia buat 3 tolak 4. Bukan negative 3. So dia akan dapat negative 1. No eh. Ingat, this is vector. Ke kanan, tukar jarak is going to be the opposite direction. So dapat, alah, obviously lah. 7 darab 0.5 dapat 3.5. Okay, cikgu, kenapa cikgu punya jawapan negatif? Cikgu tak kisah sebab dia assume ke terbalik tu is negatif. So tak kisahlah. I mean, dia nak magnitude pun. Dia nak magnitude bukan in direction. Tak peduli apa. Just tengok the value sahaja. Okay. Express. Nombor 7 pula. Okay, bola 3 kilo dengan 2 kilo. The 3 kilo is going to the right. 6 kilo going to the left. Which of the following is not true? Okay, not true. Total momentum before collision is positive 3. Okay, so kita kira total momentum eh. So awak ambil before. So awak tambahkan semua ni. So ini 5 darab 3 dapat 15. Ini ni negatif 6 eh, terbalik. Dapat negatif 12. 15 tambah negatif 12 akan dapat positif 3. Betul? So A betul. Total momentum after is positif 3 eh. Tapi dekat gambar dia hanya tunjuk sebelum je. Selepas awak tak tahu berapa jadi. Tapi ingat apa pocong cakap. Total momentum before sama dengan total momentum after. So awak tak payah nak buang masa nak cari calculation pun. Awak just, since before is positive 3, after pun positive 3 lah. So betul saja. Okay. C, momentum of object A before collision is positive 15. Object A, betul ni? Positive 15. The momentum of object B before collision is positive 12. No, it's negative 12 kan? Sebab dia opposite direction. So yang salah adalah daun lah. Sebab dia assume kanan positif dan juga kiri yang negatif. Okay, jawapannya down. Okay, tak apa. Kalau tak apa, awak boleh pause sebab saya pre-record kan. Okay, nombor 8. A man of 60 kg. Dia lari. Lepas tu dia terlanggar troli. Yang juga bergerak dengan 3 meter per second. Maknanya dia bergerak, troli tu pun bergerak. So, berlanggar. They move together with a common velocity. So we know this is inelastic sebab dia melekat. Move together. So dia nak minta velocity of the man lagi tadi. So let's construct our equation lah. So formula untuk inelastic macam mana? So M1 U1 tambah M2 U2 V 1 plus M2. Dia nak cari U1 korang. Ingat jangan, okay, awak biasa masukkan nombor kalut-kalut. Kenapa? I mean, buat kerja tertib. Kan kemas kalau kita buat macam ni. So saya susun nak dapatkan U1. U1 sama dengan V M1 tambah M2. Am
Am I still recording? Yeah, I'm just checking. Okay, sorry. Terputus tadi. I don't know what happened, but yeah. Okay, okay, sambung. So, kita nak cari Mamat ni punya velocity before. So, alamak, padam lah aku punya ni. So, kita nak cari lelaki ni punya velocity. So, cari U1 sajalah. So, U1 sama dengan V M1 tambah M2 tolak M2 U2. Ni susun balik saja. Semua ni bahagi dengan M1. So, tekan calculator. So, sama dengan berapa ni? Common velocity dia adalah 7. Hasil tambah 2 mass ni berapa? 30 dengan 60. M2 30, U2 3, semua ni bahagi dengan 60 kg. So what's your answer? Yeah, alright. So, apa tu? Calculator 7 darab 90 tolak dengan 90 answer bagi 60. Dapat 9. So, jawapan kita down. Okay. So, inelastic. Okay, jom nombor 9 pula. Tengok gambar pun tahu. Dia melekat. So, ini inelastic. Dia nak cari velocity of both trolleys. Ha, dia nak cari inilah. Common velocity ni. Ha. Jom kita buat saja dia punya equation. So, saya terus shortcut lah. Awak dah pandai kan. So, V sama dengan M1 U1 tambah M2 U2 bahagi semua ni dengan M1 tambah M2. M1 U1. Okay, M2 senang sebab dia stationary, so kosong je. So 2 darab 1.5. So M1 adalah 1.5. 2. M2 ni kosong je lah sebab dia punya velocity kosong. Semua ni kita bahagikan dengan 1.5 tambah dengan 1 kilo. Oh. Hmm. 1.2 dapat jawapan cawan. Kalau saya punya calculation silap begitu tau. I mean bukanlah begitu sekarang. OC not here. Begitu dalam group. Okay, sikit lagi guys. Okay. A bullet. Dah tahu dah it's gonna be inelastic sebab move together, lepas tu common velocity. Tapi nak cari apa ni? Nak cari mass of the block of wood. Okay, boleh, boleh. Tapi dia pakai gram. Boleh lah kalau macam tu kita... Untuk M1 dengan M2 kita tak payah pakai kilo lah. Nanti buat satu kerja pula nak tukar. Kita buat je semua jadi ni. Gram. Tak senang. So katakanlah saya nak bullet jadi M1. Lepas tu blok kayu ni M2. Eh, okay. So ini inelastic. Nak cari mass of the wooden block. Okay, so ni kena renyah sikit lah. Yeah, just. So M1 U1 tambah M2 U2 sama dengan V common velocity M1
tambah M2. Okay, dia nak cari M1. So kita tak boleh ni korang. Kita tak boleh main sekati nak buang-buang apa. Kita kena bagi pindahkan M1 satu belah. So saya kena expand ni. So M1 U1 tambah M2 U2 sama dengan M1 V tambah M2 V. Lepas tu saya bagi M1 semua satu belah. So I'm going to bring M1 belah kiri lah. So M1 U1 tolak M1 V. Yang M2 semua saya halau pergi belah sana. Sama dengan M2 V tolak M2 U2. So kita factorizekan M1. Ha, ni merenyah sikit tapi awak taklah tahu je kan. U1 tolak dengan V. Dan M2V tolak M2U2. So dapatlah kita punya M1. Yep. Lepas tu M1 kita dapatlah kiranya M2V tolak M2 U2. Semua ni kita bahagikan dengan U1 tolak V. Okay, masukkan nombor jom. So sama dengan M2. Eh, lemak terbalik lah. Okay, saya kembali eh. Sorry. Kalau macam ni, dia punya M2 block of wood tu. So, padam eh. So, ni M2, ni M1. Boleh eh? Okay. M2, 10 gram. Tak. Dengan V, 2. Tolak dengan M2, U2, M2. Initial dia 200. Bagi dengan U1 tolak dengan V. Sekejap eh, ada something silap ni. Okay, so kita sambung cari U1 ni. So kita pakai pen dia lah. M1 sama dengan M2. M2 lah 10 gram. V dia, common velocity dia 2. Tolak M2, 10 gram juga. U2, initial dia 200 meter per saat. Bahagi dengan U1. U1 ni, block of wood ni dia stationary, nampak ni. Ya, stationary. So dia kosong. Kosong tolak dengan common velocity dia adalah 2. So you press your calculator. Dapat berapa ni geng? So 20 tolak 2000 bagi negative 2. 990. Yes. Dapat jawapannya bola. Yes. Ini semua matematik, algebra, cara susun ni semua. Saya tak nak go through lah sebab come on, matematik kacang. Okay, yang 11. Okay, 2 trolley mass, 2 kg dengan 3 kg moving towards each other, maknanya ya. Seorang ke kanan, seorang ke kiri nak berlanggar. Lepas tu, dia melekat. Oh, 2 kilo dengan 3 kilo. Tapi dua-dua, kitanya seorang 2 meter per second, seorang lagi negatif 1 meter per second. Lepas tu, dia orang melekat. Apakah common velocity? Okay, kita lukislah. So before ni macam ni. Kan, seorang macam ni. Seorang macam ni. Lepas tu, after, dia akan macam korang.
kening-kening mata hidung. Lepas tu dia akan common velocity dia ke kanan. Okay, we don't know who's gonna win sama ke kanan ke kiri, tapi kita assume ke kanan. Tak kisahlah eh, kanan kiri. So saya nak assume ni lah 3 kilo kat belah kiri ni. Ha, ni 2 kilo. So ini sebanyak 2 ms negative 1, ini negative 2. Okay, nak kira common velocities. Ni kira dalam lekat lah eh. Okay. Terus kira lah dia punya calculation. So, formula dia apa? V sama dengan M1 U1 tambah M2 U2. Semua kita bahagikan dengan M1 tambah M2. Masuk tu lah. Okay, saya assume M1 saya 3, M2 saya 2 eh. Okay, up to you awak nak buat siapa. In the end, we'll get the same answer. M1, 3, dia positif ke 2. Tambah dengan M2, 2. Tapi dia ke kiri yang negatif 2. Semua ni kita bahagikan dengan M1 tambah 3 tambah. Ni 6 tolak 4 bahagi 5, 2 per 5 ataupun 0.4. Oh, ada dua pilihan, C atau D. Kita tengok apa ni, buang ni buang. Okey, okey, so kita pergi ke dia ke kanan, nampak tak? Kanan eh. So kita assume dia dia ke arah 3 kilo. Okay. So 0.4 meter per second in the opposite direction of 2 kilo. Okay. 0.4 meter per second in the opposite direction of the 3 kilo. Tidak. Depannya C lah eh. Sebab dia ikut arahan, dia ikut arah yang 3 kg. Okay. Saya so, cikgu yakin. Kenapa dia tak macam ni cikgu? Kenapa dia? Nah. Sebab aku ni common sense. Dua-dua sama velocity. Tapi cerita dia sekarang 3 kilo lawan dengan 2 kilo. Mana lagi power? Mana lagi momentum lagi besar? Obviously dan 3 kilo. So 3 kilo ke mana? Ke kanan. So the whole thing will go to the right. Iaitu opposite direction dengan 2 kilo. So jawapannya C. Ini kebat sikit lah. Okay, right, 12. Ada dua troli. Stick together lagi. Apa lagi? Ini adalah dia punya common velocity. So, masukkan. Kita buat formula dia lah eh. So, buat aku. So, V sama dengan M1 U1 tambah M2 U2. Ini semua kita bahagikan dengan M1 tambah M2. So M1 kita dia panggil M. So M U1 kita 2V, M2 kita pun M juga. Punya U2 negatif V ke kiri korang. Kiri. Bagi dengan M dengan M. So jadi 2M je lah eh. Lepas tu boleh simplify ni. Dia akan jadi 2MV tolak. Silap sini. Ini bukan negatif 2, negatif V eh. So 2MV tolak MV bahagi 2M. Lepas tu kita boleh potong. Awak nampak kat sini. So kita akan jadi MV per 2M. Kita potong M tinggal V per 2. Tara, jawapan kita adalah bola. Bola. Alright.
Okay, come on, beri lagi ni. Okay, 13. Saya lompatkan bagi dia ke sebelah. Okay. From the figure above, what is the value of B? Okay, kita tahulah ini elastik sebab dia tak melekat. So the formula is going to look like this. M1 U1 tambah M2 U2 sama dengan M1 V1 tambah M2 V2. Dia nak cari V. Dia nak cari V1 ni kurang. Okay, cari V1. Susun dulu. So V1 sama dengan apa dia? M1 U1 tambah M2 V2 tolak dengan M2 V2. Ini buat susu dulu. Tak bahagi semua ni dengan M1. Masukkan nilai dia. M1 kita berapa? 3 kilo. Dia punya U1 adalah 5. Tambah dengan M2 kita 1 kilo. Pun 1 juga dia punya velocity. Tolak dengan M2 V2. M2 dia 1. Ini V2 pun 7. Semua ni kita bahagi dengan 3 kilo. Berapa tu? 15 tolak 1. Tolak 7. Semua ni bahagi dengan 3. 15 tolak 2. 13. Tolak 7. 15 tolak 1, tolak 7, dapat 7. Bagi 3. Baik. Okey, jap Ada silap ni. Okey. Saya nak scan tu. There might be some error. Kilo tambah 5, 15, 7, tolak dengan 7, bagi 3, betul? tambah 1, tolak 7, 3, bagi 3, dapat 9. Dapatnya 3. Okay, alright. Saya salah kat sini Sekejap. Typo saya di sini. Tambah 1. Dapat 3. Okay, dapatnya cawan. Okay, nampak? Saya pun boleh careless. So, apatah lagi kita korang yang baru nak belajar kan. So, always be careful. Sebab saya ni buat pakai congak pun ada, main calculator pun ada, so tak konsisten. Okay, bounce back maknanya dia elastik. Okay, so P ke kanan, ini jadi negatif lah Q. Lepas langgar, P bounce back. P ni bounce back, maknanya lepas langgar ni korang, P ni instead ke kanan ke kiri. Apa jadi dengan Q? Kiranya nanti dia akan jadi negatif 1.6. Okay. Ini pula berapa? Okay, jom kita cari. Kiranya dia nak cari inilah. Dia nak cari V2. Kita assume ni V2. Okay, so kita buat kita punya. Kan, tengok, semua sama je korang. Saya punya modus operandi. Hanya tulis formula. So, nak cari V2. Saya shortcut sebab awak boleh. Saya dah selalu buat macam ni. So V2 sama dengan M1 U1 tambah M2 U2 tolak
M1 V1, semua ni kita bagikan dengan M2. Masukkan nilai. Kalau tak faham apa saya buat ni, awak boleh rujuk balik. Saya ambil daripada formula asal. M1 U1 tambah M2 V2 sama dengan M1 V1 tambah M2 V2. Kita rearrange dapat V2 sama dengan apa. So M1 kita 0.8. U1 2 tambah dengan 0.6. U2 ke kiri guys, so negative 4 eh. Tolak dengan M1 B1. M1 kita 0.8. Kita punya V1 eh, V1 tu dia tak tulis, dia tak tunjuk, tapi kita bagi tahu bounce back, maknanya dia ke kiri guys. So negative 1.6. Semua ni kita bagikan dengan 0.6 kilo. Okay, calculator sekejap. Dia positif eh, agak positif. So we know dia ke kanan. So jawapan kita bola 0.8 to the right. Okay guys, sikit lagi guys, lagi setengah ni. Almost done. Okay, jom. Tapi baguslah saya buat macam ni, awak boleh lah take time untuk relax apa. Okay, dua objek M dengan N, masing-masing 4 dengan 2 kilo, diorang bergerak towards each other. So dia nak melanggar ke debung. Seorang 6, seorang 1. Lepas langgar, N bergerak opposite direction daripada original. Macam tadi je. So blur ni guys, saya pun tak boleh nak bayangkan. So kita lukis lah. Relax. So ini before eh, so ini M, kita bagi M ke kanan lah eh, ini 4 kilo. Ini 4 kilo, dia ke kanan sebanyak 6. Lepas tu dia jumpa dengan N, yang ni 2 kilo je. So ini N, dia ke kiri dengan negatif 1. Okay, before, after N dia move opposite direction, maknanya N ke kanan eh. N ke kanan dengan 5 dia punya velocity. Q ni tak tahu apa cerita, ke mana. Tak apa, kita buat je bulat. Kita tak payah buat arrow sebab saya pun tak tahu dia pergi mana. So kita labelkan je dulu. Buat tanda soal. Kita buat kira-kira kita dapat tahu positif ke negatif, itulah menentukan arrow dia. So kita cari, nak cari apa ni? Cari V1 lah kiranya. Okay, susun. Saya buat shortcut eh, sebab saya dah selalu buat, saya boleh buat. So V1 ini elastik eh, sebab dia tak ada perkataan stick together ke common velocity apa. So M1 U1 tambah M2 U2 tolak M2 V2 bagi dengan M1. Okay, lepas tu M1 kita siapa eh? M1 kita yang 4 kilo eh. So 4 kilo dengan 6 meter per second tambah M2 kita 2, negatif 1, tolak dengan M2 kita berapa? 2, dia gerak ke kanan, so positif 5. Semua ni kita bahagikan dengan 4. Okay, 4 tolak 2 tolak 10, dapat 3. Positive 3. Positive 3 mana? Ke kanan.
So kita boleh buang C dengan D tu, kita meripit lah. So tinggal, tapi dia tak bagi to the right, to the left, same ke opposite direction. So dia ke kanan maknanya dia ikut direction M lah, kan? So jawapannya adalah ayam 3 meter per second, same direction dengan objek M. Ni M ke kanan, kita pun dapat positif. Positif kan kanan, kanan dengan kanan. Soalan lim pukul pulang macam ni je guys, duduk pulang-pulang je. Okay, next nombor 16. Ni orang tak belajar, tak buat. Tapi jawapannya adalah daun, Newton's the law. Okay, kita masuk explosion. Sebab ada recoil velocity ni dan juga fire. So bullet of mass 0.01 kilo fired from a rifle of mass 2 kilo. Kalau recoil velocity, recoil ni adalah velocity of the senapang tu. Berapakah velocity of the bullet? Ni senang je lah. M1 V1 sama dengan M2 V2. So let's do our formula. Dia nak cari. Okay, saya assume bullet sebagai M1, rifle sebagai M2 lah. So M1 V1 M2 V2. Kita nak cari velocity bullet. So nak cari V1. So V1 sama dengan M2 V2 kita bahagikan dengan M1. So berapakah itu guys? M2 2 kilo. Dia bergerak dengan 1.25 bahagikan dengan 0.5. Saya rasa dapat bola. Salah. Okay, dapat daun. Okay, kita dapat daun. D. Okay, 18. Total mass of bullet tanpa cannon adalah 300. Kalau bullet tu 10 kilo, pandai dia menipu. Pandai dia nak twist ni. Kalau bullet 10 kilo, berapa cannon? Cannon ni tolaklah dengan 300. So, 290. Ini soalan tricky. Kita akan, kita ambil 300 sebagai M1 ataupun M2. No. Sekarang ni 300 ni dah campur bullet campur cannon. Dia dah bagi tahu bullet 10 kilo. So ni cannon 290. Okay, nak cari velocity of the bullet. Okay, sama again M1 V1 M2 V2. Dia nak cari V2 ke V1, up to you. Okay, so saya bagi watak cannon M1 so dia nak cari bullet, dia nak cari V2 lah. Explosion senang guys, pendek sangat formula dia. So 290 1.5 bagi dengan 10 kilo. Dapat ayam, bermacam ayam. Dapat ayam. 19. Mass kaki 50 kg, dia diri atas boat stationary 25 kg. Kalau dia lompat dengan velocity 4, berapakah velocity boat tu pula? Sama M1 V1 sama dengan M2 V2. Okay, seperti korang nak ambil siapa 1 siapa 2, straight to the point. Saya nak cari, I don't know, V1 maybe sekali. So V1 sama dengan M2 V2 bagi dengan M1. Saya punya 1 adalah boat, 2 adalah lelaki itu. So V1 saya lima puluh dengan 4 bagi dengan 25. 200 bagi 25 apa-apa? 8. Jawapannya daun.
Yeah, guys, sikit lagi. Lagi 10. Kita boleh... Okay, ini soalan saya tricky sikit tau. Sebab... Okay, saya bawa ke atas. Okay. Ini explosion. Sebab tengok, bermula A dengan B duduk diam. Kita ambil hammer, kita hentak dia, dia kan. Uff, ke tepi. Tapi guys, tengok dia bagi mass. Lepas tu dia bagi distance. Saya nampak satu benda yang tak ada, iaitu velocity. There's no velocity at all. Macam nak buat ni? Jangan risau, jangan khawatir, buang. Kita dapat tahu dia punya jarak ni mewakili dia punya velocity sebab same time. Same time. Ingat tak apa unit velocity? Apa formula velocity? Velocity sama dengan displacement over time. Kalau time kita constant, maknanya kita hanya kawal kita punya displacement. Kita kawal kita punya velocity dengan menggunakan displacement je lah. So kita ambil bulat-bulat. Ini V1, 3. Ini V2, D. Hanya tu je. Okay, so kita kira. So D sama dengan berapa B? B, 4 kilo. A, 2 kilo. So, 4 darab dengan dia punya jarak 3 meter bahagi dengan M1, iaitu 2. 12 bagi 2 dapat 6. Faham eh? Pakai formula explosion. Cikgu tak ada V lah. Jangan risau. Sebab time dia constant, maknanya kita control, kita manipulate everything with the use of displacement. Okay, 21. Okay, ni tiba lama nak baca. In elastic collision with of the flow is not conserved. Jawapannya ni eh. Total amount of kinetic energy. Ini awak tak cover sebab awak baru lagi. Sorry. Ni syllabus lama. Syllabus baru dia tak cover sangat. So, just tahu sajalah. Okay, 22. An object A dengan mass 4 kilo. Dia moving dengan velocity 20. Dia langgar dengan B yang stationary. 6 kilo. After collision, dia stick together. So, ini inelastic lah. Which of the following is true? Okay, C dah boleh buang lah. Sebab apa? Total kinetic energy untuk inelastic collision, dia tak conserve. So, dia tak equal. So, tinggal A dengan B ni. So, you need to do calculation lah kot. Mungkin tak payah kita tengok eh. Velocity of object B after collision is 10. Tak boleh guys, kita kena buat jugalah calculation. Jom kita cari dia punya common velocity jom. Tambah M2U2. Bagi M1 tambah M1 berapa? M1 4. Lepas tu dia gerak dengan 20. M2 itu kosong je lah eh. Stationary, tak payah nak buang masa. Bagi dengan M1 tambah M2, 4 tambah 6 kilo. Itu guys. So kita dapat ni 4 darab. Lah, menunduk tu lah. 4 darab tu berapa? 80. 80 bahagi 10 dapat 8. Betul, aku sepati je. Ke 80. Aish. 8. So the velocity of object B after collision is 10. Salah lah. Salah. A salah. Okay. So tengok dekat B pula. So confirm jawapan B lah. Total momentum after collision is 80. So awak ambil ni lah. Total before ni hanyalah M1U1 tambah M2U2.
Mana kan M2 U2 kosong, kita ambil ni lah, 40 darab 20, which is 80. So memang total momentum before is 80. Jawapannya bola. Okay. B. Okay, ini inelastik lah. Tengok ada plastik sini kan. So, dia akan melekat. So, which of the following is true? An elastic collision akan occur salah. B. Total momentum is conserved. Ha, confirm B. Jawapan B paling selamat kan. Sebab pocong. Total momentum tak kisahlah. Explosion ke apa ke. Before dengan after sama. So, kita save jawapan B. C. Kinetic energy conserved. Tidak. Itu hanya untuk elastik sahaja. D. After collision will separate. Tidak. Nama pun inelastik, mestilah melekat. Jawapannya bola. 24. Which of the following does not obey? Pocong. Ya, tak obey, obviously jawapannya daun lah. A, B, C ni kita belajar. D tak pernah jumpa. Okey, 25. Mana pocong kita boleh apply? Jawapannya adalah daun. Okey, kenapa daun cikgu? A ni melibatkan konsep pressure, tekanan. Tengok kaki dia tajam. B ni konsep of weight. C ni pasal impulsive force, nanti kita belajar lah. D ni ibarat momentum. Apa maksud explosion? Prinsip of conservation of momentum. Tengok, bila awak naik lumba lari dekat starting block tu, bila awak sepak dengan kuat, awak akan ke depan lagi kuat kan? Kalau awak sepak lagi slow lah awak terpelanting. Nampak tak? Buat konsep of conserve. Awak bagi before padu, after pun padu. Okay, 26. Okay guys, almost done. Lagi 5 soalan. Okay, duit shilling. Ini saya suka lah, siapa kecil-kecil. Tak tahulah zaman awak ada tak. Saya dulu suka main ambil tutup botol tu. Kicap kan. Kumpul-kumpul main capai. Yang macam main letak botol, lepas tu jentik, lepas tu timbang. Ketagih kat benda tu. Okay, apa jadi bila P langgar dengan Q? Okay, ni macam main snooker. Bila P langgar Q, P akan berhenti sebab dia akan transfer all momentum dia kepada Q. Q pula pun akan berhenti sebab dia akan transfer semua momentum dia kepada R. So P and Q will be stationary, R will move. Jawapannya bola. P, Q, diam, R move. Okay. 27, kita ada inelastic. Kenapa ada plastisin? Okay, A. The collision is elastic. Salah. Both truly do not undergo changes in momentum. Tak tahu, mungkin betul, mungkin salah. C paling betul. Total momentum before and after is the same. Come on guys. Jawapan cawan, obviously. 28. Sikit lagi. Okay, ada dua bola. P dengan Q. Diorang move towards each other. And it is elastic collision. Okay. Total... Alah, tengok 5 saat dah tahu dah jawapannya bola. Total momentum before equal to total momentum after. Saya tak nak bother pun tengok A, C dengan D. Semua memang epic ya. Sebab B paling universal, betul untuk semua cerita. 29. Apa boleh skater ni buat untuk lagi laju? Increase the mass tak? Lagi berat tank, lagi susah nak jauh, lagi berlembab lah dia gerak. Increase the length of the ice skate tak? Rate of fuel combustion, yes. Jawapannya C eh. Bila lagi banyak fuel combustion, lagi banyak tujahan, thrust yang awak bagi ke belakang exhaust. Kejauh lah ke depan. 30. Ha, ni kita tak belajar. Tapi jawapannya adalah bola eh. Kalau roket pakai, kalau pergi NASA nak buat roket ke, ataupun SpaceX, kita nak bawa kapal selam. Kapal roket, kita kena bawa dua benda. Liquid oksigen dengan liquid hydrogen. Sebab there's no oksigen dekat atas. Kalau jet dia boleh pakai oksigen sekeliling sebab jet dia tak pergi tinggi. Roket tinggi sebab roket tujuan dia tegak. Yang tu kan. Last one, nombor 31. Roket can work in space as well as in atmosphere because... dia bawa oksigen. Jawapannya C. Okay. So, ada kau bawa C. Maka dengan itu habislah. Okay. So, I hope anything you may ask me in the group or PM personal. Come on. Saya nak sebab
balik-balik orang sama je aku tanya. Yang Muiz, yang rajin tanya saya. Muiz lah paling rajin tanya. So make sure you guys always, sebab saya tak tahu, saya boleh assume awak diam ni pandai tu. Tapi kalau awak tak berani, then saya pun tak tahu. So tak apa, tak tahu. Salah pun tak apa. Lagi saya suka. So awak boleh improve yourself. Okay, so sebagai tu password hari ni. Password untuk kelas hari ni adalah SpaceX. SpaceX. So I'll see you guys tomorrow. Saya pun dah malam aku apa ni. Kita jumpa nanti. And jangan lupa daftar kedatangan with password, or passwordnya adalah SpaceX. Okay, alright, thank you, bye bye, assalamualaikum.